Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi kita dalam channel Saka Saham. Alhamdulillah, semua baik, sihat keadaannya. Apa cerita kita nak buat hari ini? Topik kita hari ini macam abang janjikan dalam kita punya live FB. Hari ini abang nak cerita sikit tentang tentang lebih kurang macam mana untuk kita menjaga emosi kita dalam kita trade saham ataupun kita bersaham ni lah. Apa sama mata abang asyik mana-mana je. Okey, apa cara kita nak kontrol emosi kita dalam kita trade saham ni? Sebenarnya dalam kita trade saham ni, masalah utama kita memang emosi. Musuh utama kita adalah emosi. Bukan kita punya teknik ataupun kita punya trading plan. Teknik dan trading plan ni kita boleh belajar lah. Sebenarnya kita boleh belajar, insyaAllah kita boleh belajar. Tapi emosi ni yang kita jadi kurang ajar. Emosi ni yang jadi kurang ajar. Teknik, trading plan, apa benda pun, semua tu insyaAllah kita boleh belajar. Cuma emosi ni kadang-kadang dia jadi kurang ajar lah dengan kita. Sebab kita trade saham ni, kita trade gunakan duit bang. Bila kita anything about money, pasal duit, memang kita akan beremosi lah. Kita beremosi. Jadi benda-benda macam ni kita kena kontrol lah emosi kita bila kita trade saham. Dekat sini abang nak share 5 kemungkinan yang kita boleh kontrol lah kita punya emosi. Mungkin ada orang lain, cara dia lain. Ilmu dalam trade ni terlalu banyak. Ini just untuk kita sharing lah. Mungkin you boleh kaji bab ni sendiri. Bagaimana kita nak kontrol emosi kita dalam kita trade saham ni lah. Sebelum tu, pada yang belum subscribe abang punya channel ni, please subscribe, share and like channel Saka Saham ni. Alhamdulillah, terima kasih pada yang dah subscribe. Tekan lonceng apa kan, ikon lonceng tu, tekan tu. Korang tekan je lah. Apa benda ni pun tak tahu sebenarnya. Orang baru bang dalam dunia YouTube ni sebenarnya. Pertama, bagaimana kita nak cuba kontrol emosi kita bila kita trade saham. Confirm bila kita trade ni, emosi kita memang bang turun naik. Dan macam kita punya emosi bila kita tengok nak bertukar jadi Perdana Menteri tu lah kan. Turun naik, sekejap sana, sekejap sini, sekejap sana, sekejap sini, sana sini. Emosi kita memang susah. Kita akan down, kita akan seronok, kita akan up emosi kita, tak tentu arah emosi kita, semua ada dalam bila kita trade saham. Bagaimana cara kita berkemungkinan boleh kontrol emosi ini? Pertama, kita kena sentiasa bersikap tenang. Bila you trade saham, you kena sentiasa berada dalam bersikap tenang. Dengan bersikap tenang ni, tiada tekanan-tekanan lain yang membuat you tertekan bila you trade saham. Bila keadaan you tidak tenang, you tertekan dengan perkara lain, mungkin perkara kerja office kita ataupun apa saja, please jangan trade dulu. Stop dulu you punya trade bila keadaan jiwa you tak tenteram. Kita kata jiwa kacau lah kat sini. Kita punya jiwa kena sentiasa tenang. Sebab bila kita tenang, kita kena benar-benar faham kita punya objektif kita, dan kita akan lebih cool. Kita akan lebih tenang, kita akan lebih tepat kita punya direction untuk kita membeli ataupun menjual ataupun apa saja yang you buat dalam you trade saham tu. Yang penting untuk trade saham, pertama untuk jaga emosi you, pastikan emosi you tenang, you berada dalam keadaan tenang, keep calm. Dalam trade, jangan trade dalam waktu jiwa you kacau atau ada tekanan lain yang membuat you punya trade akan jadi huru-hara. Pertama, bersikap tenang. Kedua, keep learning. You kena sentiasa mencari ilmu lah. Untuk trade saham ni kita bukan trade suka-suka. Ini kita trade melibatkan duit. Kita melibatkan duit. Bukan kita trade suka-suka, kita suka-suka beli. Dan kita ingat counter ni boleh naik dengan kita beli. You beli semua counter mesti naik. Tak. Kita kena ada ilmu. Kita kena keep learning. Keep learning. Supaya kita betul-betul faham. Dan bila kita faham, you ada keep learning, you ada ilmu, you boleh kontrol balik you punya emosi dengan ilmu yang you ada. Itu tadi kedua, kita kena keep learning dalam bidang ni. Ketiga,
take a break ataupun kita tahu bila kita nak berhenti trade. Ini paling utama sekali. Bila you trade saham, kan, bukan semua counter you nak buy, terutama pada trader. Bukan semua counter you boleh buy. You tengok semua cantik, semua signal you cantik, semua indikator you cantik, semua benda you nak hantam. Jangan macam tu. Kita kena tahu bila kita nak berhenti, dan kita kena tahu apa yang kita nak buy lah. Okey, untuk bila kita tahu kita nak berhenti ni, supaya bila you dah gain besar, dalam you punya trade ni, you tahu nak take profit you. Kan? You tahu you nak, bila masa you nak take profit you. Terpulang pada masing-masing lah teknik you nak take profit tu. Terutama gunakan teknik apa yang you pakai. Tapi yang penting you tahu nak ambil profit yang you tengah ada. Sebab jangan ingat bila you profit, dan profit tu akan sentiasa profit lah bang. Kalau you tak ambil, dia akan jadi macam minggu ni, di mana hari Rabu tu lagi ramai yang sebelum hari Rabu 1, 2, 3 hari bulan Jun itu lagi ramai yang profit. Tiba-tiba hari Rabu habis profitnya, sebab terdapat selling pressure pada counter-counter healthcare dan glove counter ni. Dan ini yang kita kata, you kena tahu bila nak berhenti, iaitu dengan you bila profit, you tahu bila nak ambil profit you. Sama juga dengan bila you berada dalam keadaan trade dalam keadaan kerugian. Bila dalam trade dalam keadaan kerugian ni, ini kita bab cut loss. Ramai orang agak fed up bila abang cakap cut loss. Sentiasa cakap cut loss. Benda ni memang kena buat bang. As a trader ataupun investor, bila sampai tahap cut loss you kena cut loss. Jangan suka-suka you nak biarkan you punya counter macam tu. Nanti dia naik lah, teknik harapan. Nanti dia naik. Nanti. Bila sampai nantinya tu bang. So, kena tahu bila waktu you nak kena cut loss. Pertama, you tahu bila dah profit, kena tahu bila you nak take your profit. Then when you lost, you kena tahu bila you nak kena cut loss you. Jangan suka-suka hati buat average down. Kalau tak ada ilmu, jangan buat average down. Ini sangat-sangat bahaya. Abang lebih suka kita buat average up. You average down, you dalam keadaan loss, emosi you akan lebih terganggu. Bila you average down, bila counter tu lagi drop. Apa yang bila you nak buat average down, you kena ada ilmu dia. You kena ada ilmu average down ni. Keempat, you kena neutralkan balik you punya diri. Untuk menjaga emosi you dalam trade, you kena neutralkan balik diri you, supaya decision you lepas ni, emosi you tidak terganggu. You kena sentiasa neutralkan balik you punya emosi. Kalau ada benda-benda yang mengganggu you neutralkan dia balik. Okey. Kelima, ini sebagai seorang Islam, kita kena faham rezeki semua adalah atas urusan Allah, dan kita kena reda setiap apa yang berlaku dalam kita punya urusan trade. Ini cara-cara antara yang abang boleh sharing lah, bagaimana untuk kita menjaga emosi. Antaranya banyak lagi sebenarnya. Antaranya abang sharekan 5 untuk dalam YouTube kali ini, cara-cara kita nak mengkontrol, mengawal emosi kita dalam kita trade saham ni. Pertama tadi, kita kena ada sikap tenang, trade dalam keadaan tenang, bukan dalam keadaan jiwa kita kacau. Kedua, kita kena keep learning, ilmu sentiasa kena cari untuk kita trade. Dengan ilmu, kita boleh kontrol emosi kita bila kita faham apa yang sedang berlaku, keadaan apa yang sedang berlaku sekarang. Jadi kita ada ilmunya, kita boleh kontrol emosi kita. Ketiga, kita tahu bila nak take a break, waktu kita profit, dan kita tahu bila kita nak cut loss, bila kita waktu dalam keadaan kerugian. Keempat, sentiasa meneutralkan balik kita punya emosi. Cara you nak neutralkan tu terpulang pada masing-masing. Mungkin kita kembali balik, kita muhasabah diri kita balik apa yang dah berlaku terhadap diri kita. Dan kelima, kita kena reda dengan setiap perkara yang berlaku. Kita kena faham setiap perkara yang berlaku pada kita ada hikmah di sebaliknya. InsyaAllah next time kita share lagi ilmu-ilmu dia lepas. Tapi jangan lupalah, macam biasa, please subscribe, share, war-warkan kita punya YouTube Saka Saham ni. InsyaAllah sangat-sangat memberi manfaat pada you all nanti. Dan kita jumpa lagi selepas ini.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.